macam tak apa nak kelakar Aku dah sampai dekat pavilion, aku dah parking. Sebab aku ada event, ada basking dekat tengah-tengah Bukit Bintang tu, kat monorail tu. 6.14 Abang Zul message cakap cancel sebab tempat tu ada construction. So aku dah sampai kat sini selepas meredah jam. Macam mana ni? Dia kata apa nak sihat saya dia. Korang, aku tak perasan, aku baru perasan Starbucks yang kat sini dah tak ada dah. Oh, dia dah tutup. So dia buka ni kot, Yakiniku Grade ni. So dulu kan Starbucks kat sini kan. Nampak? Dah tak ada dah. Ya Allah, maksudnya dah melingkup juga disebabkan oleh jadi kepada yang masih memandang remeh kepada kuasa boykot tu, kau fikir 2-3 kali. Sebab macam memang berkesan sampai tutup Starbucks yang dekat sini dah. Starbucks yang macam besar je kan, kat Bukit Bintang kan. Tutup weh. Kau kena scam hari ni tau. Tapi bukan seorang kena scam. Ramai. Ya, kena scam Aduh. Tapi tak apa, tak jadi masalah. Tapi dia cuma kat dalam kereta je. Dia just lambai-lambai tadi. Sebab dia tak boleh nak turun. Sebab dia rushing nak kena pergi ke Melody pula. Tapi tak menjadi masalah sebab dapat awal lagi. Hai. Jadi marilah kita melilau-lilau cari tempat kita boleh ambil gambar ke, duduk ke. Aku macam tak pakai cap lagi tau. Tapi kepala aku akan asyik macam nak betulkan cap. Sebab aku rasa macam aku pakai cap. Aku pakai cap. Padahal tak pakai cap hari ni. Banyak yang perkataan cap dalam satu video. Tak, sepatutnya kan hari ni kita ada basking dekat area tengah-tengah Bukit Bintang tadi tu. Dekat stesen MRT, stesen LRT, stesen monorail tadi tu. Tapi sebab pihak DBKL tak bagi, sebabnya ada apa orang cakap, ada construction kat situ. So diorang takut nanti macam ada isu keselamatan lah. Sebab tengah ada construction kat area situ, takut jadi apa-apa macam tu. So diorang cancel benda tu. So bila cancel tadi, dia just datang melambai kat dalam kereta macam tu je lah. Sebab diorang ada beli iklan dekat billboard dekat atas McD tu kan. Kan ada billboard yang LED tu. So diorang ada beli iklan kat situ. So tayang dia punya album Ambivert kat situ. Tapi tahu tak, aku sebenarnya tak open nak sihat sangat tau. Dah few days. Sebab tu aku tak ada buat vlog dah beberapa hari lah. Tak buat vlog sebab aku tak open sihat. Dia macam saya cakap macam kalau kau dengar suara aku betul-betul, suara aku pun dapat dengan jelas dan terperinci bahawa aku tak open nak sihat sangat. Macam ada dengar sikit, tak sengal sangat. Lepas tu macam segak-segak sebab batuk tak habis-habis lagi. Cik aku cerita. Oh korang, aku ada download satu apps ni tau. Apps ni nama dia adalah Moods. Dia macam ambil gambar guna kamera iPhone, tapi dia akan dapat pelbagai filter yang macam filem punya mood tau. So ada banyak filem punya, apa orang cakap, filem punya mood kat sini. So kau serasa kau macam ambil, rasa macam kau ambil gambar pakai kamera filem. Mari kita try. Kita pick satu ni lah. Mari tengok. Cantik tak? Dia boleh adjust juga dia punya lens. Mari kita try. So dia ambil masa sikit. Cantik weh. Oh, dia ada dia punya macam noise dia sikit. Mari kita try kalau lain punya filter. Mari kita try black and white ni, mono. Cantik. Cantik weh. Macam ambil pakai kamera filem. Okay, so cerita dia macam ni. Aku kan tak berapa hari tak upload vlog. Sebab apa? Sebab aku dah macam tak sihat tau. Sebab aku rasa lah punca dia adalah kan hari yang aku pergi makan durian. Lepas tu aku pergi Genting kan. And then bila balik the next day tu kan ada yang hari yang aku macam balik lewat tu. Ya tak? Kan aku ada post video vlog yang aku night drive tu kan. Kan aku cakap kena tutup tingkap kereta pukul 11 lah apa semua sebab takut tak sihat. Aku rasa tu antara punca-punca juga awal-awal dia lah. Lepas tu ada lagi aku pergi event and then habis lambat kan. Lepas tu kan aku lepak main Uno dengan kawan-kawan ke semua. Waktu tu sampai pukul 1 pagi kot. 1 pagi. So aku sampai rumah dalam pukul 2 something yang tu lah. Tu hari konsert tu. Hari konsert Bernadia tu. Hari konsert Bernadia tu kan aku balik lambat juga. Sebab aku pergi makan, lepak, main Uno apa semua sampai pukul 1 ke 2 pagi sampai rumah kan. Jadi aku rasa tu antara benda-benda yang menyumbang kepada ketidaksihatan aku. Kenapa overexpose sangat ni? Terlalu cerah sebab macam malaikat je apa ni.
Tapi tak apa, putih tak apa. So aku rasa dia menjadi punca kenapa aku macam start tahu penat sedap badan tau. Tapi hari yang aku balik lewat dari konsert tu, actually aku dah start rasa dah. And then bila balik rumah aku makan Panadol, makan ubat terus. So demam tu tak sempat nak berlaku demam. Dia tak sempat nak terbentuk sebagai sebuah demam. Betul ke penjodoh bilangan ni, sebuah demam. Jadi dia just start jadi macam tak sedap badan. Yang kau faham tak? Nak demam kan macam seram-seram sejuk ni kan. Lepas tu aku start batuk. Batuk sampai ke hari ni. Demam tak demam. Dia punya batuk tu aku cukup malas sekali sebab dia punya batuk. Nak deal dengan batuk. Faham tak? Batuk yang menyesakkan. Dia macam geli-geli dalam tekak kau. Lepas tu rasa macam nak batuk je. So tadi aku plannya macam nak naik train. Dia datang dari rumah ke KL, ke sini Pavilion. Tapi disebabkan aku masih lagi batuk-batuk, so aku takut nanti kat dalam train kan sejuk. Lepas tu aku pun tak selesa sebab asyik batuk. Orang kat dalam train pun tak selesa sebab asyik batuk. Sebab train kalau petang-petang macam ni kan jadi ramai lah apa semua kan. Dia jadi macam tak selesa pun kalau nak berimpit-impit dan nak berbatuk-batuk macam tu. Jadi itulah antara sebabnya kenapa aku dah berapa hari dah aku tak record vlog dan aku tak post apa-apa. Dia jadi macam bila kau rasa tak sihat, jadi macam malas lah nak angkat kamera, nak record kan, nak memikirkan idea ke apa benda. Dia jadi macam malas gila. Macam kalau boleh nak duduk je, simpan semua alat elektronik, just hidup secara normal. Normal sama tak normal lah. Maksud aku hidup secara normal dan lancar tanpa record apa-apa macam tu lah. Setakat IG story tu okey lah. Nak record vlog ni aku rasa macam malas gila sepanjang beberapa hari ni lah. Sekarang aku dekat Arabica kat Pavilion ni, kat bawah ni. Aku nak cari air panas sebab Arabica ni kan ada kopi panas kan. Aku tak berapa nak suka sangat lepak Arabica ni sebab sini mahal tau. Walaupun kau punya gelas yang besar ni, tapi aku order Spanish latte. So kalau dekat tempat lain macam belas-belas ringgit, dekat sini RM22. Tapi tak apalah, sekali-sekala okey je. Aku macam malas jalan sampai ke sana tu. So aku macam kat sini je, tak jauh sangat daripada entrance Pavilion ni kan. Sebab aku dah melilau ke area McDonald tu apa semua tu. So nak ke sini balik tu tadi, nak redah orang ramai kat tadi. Aku rasa macam batuk-batuk ni yang tak best ni. Nak meredah orang ramai je rasa macam malas ni nak meredah. Bukannya malas sebab aku demam ke badan aku lemau ke apa, bukan. Tapi macam just malas. Ada hari kita macam malas nak meredah orang ramai kan. Lagi satu selain daripada batuk, ni sesema pun annoying tak. Tapi at least dia tak meleleh dah, kira alhamdulillah lah. Kau tahu tak, kalau sesema yang meleleh tu aku paling sakit hati sekali. Tapi bila dia tak meleleh macam ni, aku rasa macam bersyukur lah. Sebab aku kan ada sinus. So bila aku ada sinus, bila anti rambut style gila. So bila aku ada sinus, masalah pernafasan yang sedikit pun boleh jadi punca hidung tersumbat lah. Kalau kau tahu, kalau kau pernah ada sinus lah, kau akan tahu ada time yang hidung kau akan tersumbat, ada time yang hidung kau akan meleleh. Kau faham tak? Tapi aku sebab memang aku pakai ubat spray yang aku akan spray everyday. Aku rasa aku akan spray seumur hidup aku lah ubat ni kan. Jadi alhamdulillah lah tak adalah meleleh ataupun tersumbat susu ke hati. Melainkan waktu badan tak sihat macam sekarang ni. Bila badan tak sihat kan ada kuman, ada bakteria kat dalam badan kita kan. Ada jangkitan lah basically. So that's why lah benda-benda tu pun akan trigger juga. Aku lama tak demam kan. So bila lama tak demam akan nak demam lah. Sebab aku tahu kalau aku demam akan teruk dulu. Last kali aku demam aku rasa waktu bulan puasa itu. So aku sempat buat kerja kejap. Sekarang kita pergi solat maghrib. Lepas tu kita cawah. Kan lagi duduk kat luar lama-lama tak elok kan. Kan lagi tak sihat balik lagi teruk, batuk-batuk. Sudah. Tapi nak kena buat batuk lah kot. Jom kita pergi solat maghrib. Allahu Akbar. Okay, settle. Sekarang kawan-kawan dah 8.49. So aku rasa macam marilah kita gerak. Bateri pun tinggal 4% je weh. Hujung-hujung ada je power bank bawa. Malas nak charge. Tadi aku singgah dekat 7-Eleven beli air bubble. Aku punya antara air yang paling berkesan bila aku rasa badan tak sedap adalah air bubble ni. Aku tak tahulah korang punya apa orang cakap minuman penguat tu macam mana kan. Semuanya adalah kuasa daripada Allah. Tapi apa orang cakap, dia turunkan melalui benda-benda macam ni lah. Ubat kan, minuman kan, yang mungkin setiap minuman tu adalah kot nutrien dia yang sesuai dengan badan setiap orang kot. Tapi untuk aku, kalau aku minum bubble ni, dia macam 100 plus lah kalau untuk orang lain kan. Sebab aku tak berapa suka sangat 100 plus. Boleh lah minum je, cuma aku tak berapa gemar sangat lah. Sebab dia kan ada rasa tajam-tajam dia kan. Aku benda-benda tajam ni aku tak suka. Suara aku lain kan, dia macam tersekat di skala 5. Aku punya suara tu kan, macam tak keluar habis. Nak makan pun aku macam tak adalah lapar sangat pun tadi. So aku tak adalah nak pergi makan ke apa. Sebab aku dah minum kopi kan. Kopi tu pun macam bloated juga. Bloated satu. Lagi satu sebab macam mahal agak kan, RM22 lebih kan. Jadi macam RM22 tu kalau makanan tu kenyang tu. Tapi tak apalah,
sekali-sekala kan. Bukannya hari-hari kan kita minum kopi kat Arabica tu kan. Tapi Arabica memang mahal weh. So kalau korang yang rasa macam sekali-sekala nak minum yang mahal, bolehlah pergi. Tapi kalau macam rasa nak minum kopi yang murah-murah, pergi kat tempat yang mungkin murah. Macam contohnya aku selalu pergi pun macam Coffee Bean pun murah. Sebab aku selalu minum ais americano kan kat Coffee Bean. Kalau yang kecil tu pun RM8. RM8 tu pun kau dah sesak kepala kau, dah macam caffeine dah padat dalam kepala otak kau dah. Tak payah ambil yang gelas besar pun kalau kau minum ais americano espresso ke apa ke kan. Tapi kalau kau nak yang mahal sikit, kau pergilah tempat yang fancy sikit macam Arabica ni. Sebenarnya banyak je kedai-kedai kopi yang harga berpatutan dan aku rasa macam menarik juga sebenarnya kat Malaysia ni. Selepas kedai-kedai kopi yang aku selalu lepak almost everyday dulu tu dah bungkus, sebab lepas kita dah boycott semua tu kan. Jadi kita support lah kita punya local brand kan. Korang, aku beli ubat batuk sebab kita terpaksa mengalah lah kunci pintu pun dah. Terpaksa mengalah, akhirnya kena beli ubat batuk, kena makan ubat. Aku dah jenis malas makan ubat. Tahu tak yang annoyingnya apa? Yang annoyingnya adalah bila kau batuk sampai yang macam nak muntah tu tak? Dia macam macam muntah macam tu kan. Tapi aku tak nak muntah, so aku beli ubat batuk. Yang ni mengantuk sikit lah, expectorant ni. Tak apa lah. Tapi sebab makan tu lagi dah malam, memang dah malam dah pun. Sebelum tidur kita makan, kita telan. So mungkin boleh tidur nyenyak ni. Mungkin kita boleh tidur awal malam ni. Kita punya solution untuk tidur awal mungkin kita akan temui menerusi sebotol ubat batuk. Kamu tagih cerita lain pula kan. Dah lah korang, cukup lah. Nanti kita vlog lagi, nanti kita borak lagi. Okay, bye. Assalamualaikum.